Alright guys, assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel Sharp Edge Fishing. So apa khabar semua? Hari ni aku nak turun kembali ke Sungai Perak. Macam biasa lah, kita layan sebagai sebarau. Ombak kuat pula. Okay, aku nak jari sebarau. So petang-petang ni santai-santai je. Kita nak gunakan lure top water. Okay, top water, bukan popper lah. Petang-petang ni kita pakai popper lah. Okay, so korang tu jangan lupa subscribe dulu. Aku pun tak cakap banyak, jom kita mancing. Alright, hari pada petang, masa tak banyak, jom kita mancing lah. Okay, let's go. Alhamdulillah, nampak saiz. Nampak. Alhamdulillah, okey. Saya nampak. Nice. Yes, alhamdulillah. Try. Kenapa ni sampang? Sebarau, sebarau. Sebarau, geng. Jam on. Ini sebarau. On top water. Alhamdulillah.
Yes. Dah sekian lama. Tak strike sebarau. Alhamdulillah. Dia juga good size. Tu dia, tu dia. Alhamdulillah. Tu dia sebarau. Ada good size juga lah. Tu dia. Mantap lah. Orang best. Tarikan dia. Ayat. Okay, geng. Tu dia sebarau. Alhamdulillah. Okay. Tak ada hasil. Right, alhamdulillah dah start separuh seko. Oh, terbaik letak water pula. Memang A. Okey, separuh dalam 400 gram kot. Baik. Okey, gang. Untuk saiz ni kita release, okey. Alright. So, thank you for the fight. Okey, thank you for the fight. Alright. Bye. Okey. Bye. Mantap. Alhamdulillah, tak kumpau. Oh, terbaik lah. Lama tak kena tarikan sebarau. Memang baik. Okay, berak. Alright, gang. So, aku rasa video aku cukup sampai dekat ni. Alhamdulillah, aku pun ada strike seekor ikan sebarau ni. Hari pun dah gelap. So, jom kita balik. Pada menonton, jangan lupa like, share dan subscribe. Aku ucapkan ribuan terima kasih. Stay tuned. See you next video. Assalamualaikum. Bye.